62046388 atau 389 untuk maklumat lanjut. Kepada para Kepada pendengar radio IKIM, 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 ada berita gembira untuk, untuk, untuk anda. IKIM akan berada di booth dalam talian di Shopee sempena Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur 2021. Pelbagai buku terbitan IKIM dengan harga diskaun sehingga 60% menanti anda dari 19 Mac sehingga 4 April 2021 sahaja.

Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim Alhamdulillah Dan sekarang bersama saya Syafiq Saleh untuk pertemuan di Dan kita berada di Pelang ini sini Kita nak sambung dan juga akan lagi untuk pertemuan kita Alhamdulillah setiap hari sini Betang rancangan vaksin hati Yang mana kita akan bersama lagi Pertemuan ini untuk nak belajar Kita nak hayati lagi bagaimana Untuk kita nak Uh, menyusun dan juga menguruskan emosi kita Masya Allah okay. Dan, dan sebelum tu kita nak jemput sahabat-sahabat sekalian -sahabat untuk sama-sama terus ke Facebook lah Kimia FM Untuk anda sama-sama tonton di situ dan juga kita nak bukakan ruang peluang kepada anda Untuk sama-sama juga sertai e kita antara kita Pertanyaan, persoalan yang kita boleh sama-sama uh, kongsikan, kita boleh sama-sama belajar dan kita nak upgrade lagi ya, okay? diri kita ni supaya dapat sama-sama nak susunkan perasaan hati emosi kita semoga baik-baik insyaAllah okay? dan cakap tentang pengurusan emosi bersama dengan tetamu kita lagi tak bukan ini dia tetamu kita yang dapat dia di talian kita masya Allah bersama dengan Tuan Fazli Aziz yang juga merupakan kaunselor berdakwah dan juga pengasas bijak emosi. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh habar alhamdulillah sihat DJ Shafiq sihat eh seadanya tapi hari ni sorang-sorang <laughs> ah rasa lain tak rasa lain tak rasa lain tu <laughs> nampak kesepian dan kesunyian tu Insya Allah dia <laughs> kalau selalu ada uh, sahabat teman kita Mona Jasmine dia hmm. ada satu keseimbangan lah kan jiwa wanita punya pendapat <laughs> <laughs> tapi tak apa tuan hari ni kita tumpang semangat beliau bersama uh, dengan uh, penonton-penonton di Facebook Live. Ha semua pakat uh, bagi idea, cerita pengalaman masing-masing ni. Masya-Allah, alhamdulillah. alhamdulillah. Baik tuan. Alhamdulillah. tanya okay. hari ni asal nampak office lain sikit tuan. Oh, hari ni kita kembali ke realiti. Kembali ke <laughs> ke dunia asal. Alhamdulillah. Ke dunia asal. alhamdulillah. Uh, hari ni saya busy kat rumah ha ini sebab uh, hari ini work from home lagi ni. Okey. Ha uh, jadi baik, banyak fokus kat rumah. Senang sikit sebab Uh, kalau nak masuk office lain pula suasana dia jadi hari ni kita buat kerja kat rumah je lah Alhamdulillah uh, okay. mudah tu dia boleh 2-3 kerja serentak sekali tengok family <laughs> juga uh, kan okay. Alhamdulillah baik tuan kita okay. nak buka tajuk kita petang ini hoi ini kalau saya buat dia punya bunyinya zil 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 macam tu ke laser Encik. Okay. <laughs> kita nak dengarkan uh, tentang tajuk kita pasangan mulut laser Ha, oh. No. ada yang kata kadang-kadang bagus juga sebab terus berubah. Dia laser tu, saya boleh berubah. <laughs> Macam tu. Macam-macam <laughs> lah persepsinya. Tapi tuan uh, sedikit tuan, di awal ni muka rimah dan juga okay. definisi dia tu tuan. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim wala haula wala quwata illa azim. Baik, makasih uh, kepada DJ Syafiq dan kita Ayuh. doakan uh, DJ Mona sihat-sihat sentiasa sihat, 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 sihat juga insya-Allah Ayuh. walaupun tidak berada di Konti pada hari ini uh, dan juga semua pendengar-pendengar hari ini insya-Allah moga Allah berikan kelapangan hati, ketenangan minda, uh, melancarkan segala urusan, kalau ada masalah diringankan uh, dari segi beban emosi dan juga perasaan agar lebih rasional untuk menyelesaikan segala isu-isu dan insyaAllah hari ini kita nak bincang uh, para pendengar sekalian dengan tajuk yang saya rasa uh, dah lama saya nak buat tajuk ni sebab tajuk ni memang uh, banyak berlaku dan saya banyak dapat kes-kes yang macam ni dan saya banyak juga dapat aduan macam ni Syafiq uh, iaitu berkenaan dengan apa ni pasangan mulut laser kan uh, tapi sebelum tu saya nak saya nak mohon uh, kepada sahabat pendengar yang sedang menonton di Facebook ni, kalau boleh kita pakai share ramai-ramai, moga dapat uh, manfaat kepada semua yang mendengar. Okay, kenapa saya nak bawa topik ni uh, Syafiq? Sebab dia begini kan, uh, pernah tak anda Syafiq tengok suasana macam ni? Kita tengok ada pasangan suami isteri ni memang baik, memang rapat, memang bagus, dua-dua educated kan? Dua-dua kan? educated, dua-dua latar belakang pendidikan yang bagus, uh, kerja pun bagus kan? Memang baiklah kita tengok dia sama cantik, sama handsome, sama padan kan? Ha, waktu yeah. kita berjalan sama-sama bila kita travel dengan dia kita nampak weh bagusnya tapi once sekali sekali okay, once once lagi sekali lagi sekali je kita tengok bila dia bergaduh apa uh -huh. lain macam fuh kan waktu baik tu baik sungguh tapi bila bergaduh macam bergaduh dengan musuh masya-Allah <laughs> ha, pernah tengok tak <laughs> bergaduh sungguh lah <laughs> abang kan bergaduh sungguh maksud saya <laughs> macam mana tahu dia dia bergaduh tu bila bergaduh macam-macam hmm. ha, perkataan keluar maki hamun keluar segala perkataan mencarut keluar kan. Uh, bahkan segala segala nama binatang senarai binatang yang ada dekat zon negara tu disebut kat pasangan. <tuk tangan> kan. Satu-satu disebutkan, senarai itu ada semua disebut. <tuk tangan> kan. Seolah-olah -lah, macam bergaduh dengan musuh. Oh jadi apa benda yang tak kena sebenarnya? Dan uh, saya banyak dapat aduan yang suami jenis macam ni. Uh, <tuk tangan> tapi cerita ni sebenarnya bukan tentang suami saja, dia boleh jadi suami boleh jadi isteri akan. Mm -hmm. Mulut laser ni satu part tetapi yang saya nak fokus sikit hari ni adalah yang jenis mencarut ni. Hmm, oh, okay. kan? Ha, mm -hmm. bila bergaduh dengan pasangan, dia carut pasangan dia. Mm -hmm. Kan? Sedangkan kita ni sebenarnya Syafiq semakin dekat kita dengan seseorang, semakin kita sensitif dengan perkataan seseorang. Betul, betul. Lagi gelak ha. kita nak jaga kan pertuturan ha. kita. Contoh. Kita mm -hmm. tak kisah orang kata kat kita engkau ni memang tu contoh kan perkataan macam perkataan yang kalau boleh saya sebutkan macam bengong ke kan gua oh, gua <laughs> kalau orang tak rapat kita orang tak kita tak kenal kita kata ha. eh, ini apa masalah ni ikut lantak kau lah kan hmm. tetapi kalau orang yang sebut tu adalah pasangan kita dia akan jadi lain tau hmm, betul, betul. sebab semakin rapat kita dengan seseorang semakin sensitif kita dengan dia hmm. perkataan dia cara dia cara dia pandang pun kalau hmm. tak pandang kita pandang orang lain hmm. itu pun dah terasa dah cukup terasa dah yeah. kan kenapa tak pandang aku kan aku ni tak cukup cantik untuk kau lah contoh macam-macam lah soalan yang timbul kan Okey. Dan benda ni banyak berlaku. Kan? Okay. Sehingga uh, sehingga ada yang bagi yang stres, ada yang uh, orang kata apa? Uh, yang yang dapatkan uh, apa ni tanya pada saya lah macam mana nak buat kan dia rasa dia sangat stres. Bahkan dia kalau boleh dia nak dia, dia nak, nak cerai lah. Nak minta cerai. Hmm. Ada sebabkan apa tak tahan, sakit hati. Bila bergaduh benda tu keluar. Macam-macam keluarkan carut. Okay Okey. So ini ini yang kita risaulah. Ini yang kita risau. Okey. So uh, Kenapa jadi macam tu? Okay. Pertama, uh, saya nak bincang dari sudut-sudut uh, tentang emosi. Sebab emosi ni macam saya selalu sebut, sebenarnya macam belon. Dia macam belon. Mm -mm. Ha, dia macam belon. Ha, kenapa mm -mm. ada setengah pasangan macam tu? Sebab emosi ni dia macam belon. Belon ni bila kita, bila kita stres, kita ada emosi negatif, ibarat kita tiup belon tersebut. Mm -mm. So, bila marah, dia nak kena luah. Ya. Yeah. Uh, kan? Dia nak kena luah. Okay. So bila dia nak kena luah. Ha, jadi cara dia meluah. Hmm. Begitulah cara dia. Hmm. Kan, cara dia nak lepas. Selagi dia tak lepas hati dia sakit, hati dia geram, hati dia tak lepas kan. Hmm. Ha, okay. ha, macam tadi mungkin Syafiq boleh keluar kata dia benda apa hmm. ha, dia. Okey, ha, dia kata hmm. dia uh, saya tak setuju pasangan mulut lejer sebab bila rasa kecil hati macam mana boleh hmm. jadi boleh dia rasa kasih sayang. Hmm lah sebab bila pasangan hmm. yang cakap boleh hilang rasa sayang betul tu kan ya yes, ha. betul ha, ha. sebab bila dah terasa hati sakit hati kan bila dah disebut benda macam-macam kan kita pun kalau tengok contoh orang bergaduh pun kita rasa macam ish tak best kan lah. macam-macam mencau -macam hmm. kita dah rasa tak best apabilah apatah lagi kalau hmm. ianya ditujukan pada kita bukan oleh orang lain orang hmm. yang pada kita sayang hmm. Hmm. betul lagi kita lagi kita akan terasa, sangat terasa sangat menusukkan Ha, sebab kalau sakit kepada fizikal, kita nampak kesan dia, luka dia kat mana kita nampak. Tapi sakit dalam hati ni, ah ha, letak ubat lah, letak lah apa minyak-minyak kan. Um, Hembus-hembus sikit kan, ludah hilio sikit tu tepuk-tepuk kan. Ha, kan? Ha, tetapi luka dalam hati, orang lain. tak nampak. Luka kecederaan emosi ni orang tak nampak. Hmm, Yang itu boleh dipendam, boleh membawa kepada lain Okey, so berbalik, kenapa jadi macam tu? Salah satu salah satu puncanya adalah disebabkan oleh sifat emosi tu sendiri Sebab di tu dia nak lepaskan kan hmm. cuma hmm. orang yang mempunyai ebelon tersebut tuan punya belun tu dia tidak mempunyai kemahiran dalam mengawal belun yeah. mengawal emosi tu sendiri sebab emosi ni uh, Syafiq dia ada lima cara express apa ni contoh kalau marah dia ada lima cara style cara marah hmm. pertama kita sebut sebagai agresif Ada orang agresif ni hmm. eh, kan like kira cepat respon cepat beri kan cepat respon cepat ah. je, je luah cepat je beritahu tak fikir orang lah yang penting aku lega <laughs> Sebab tu contoh orang mulut laser macam tu. Dia laser, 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 jam peti aku lega. Hmm. Eh tak fikir dah orang tu pula sakit hati. InsyaAllah. <laughs> kan? Allah. Ha, Allah. ha jadi, ha, jadi pasangan yang, macam tu, dia suka, dia lepas je. Yang peti dia lepas. Hmm. Dia, dia lega. Dia lega tak apa, dia tak kisahlah apa berlaku sekeliling. Hmm. Ha, sebab tu setengah-setengah, kalau contoh orang jadi bos macam ni, anak buah akan sakit hati banyak. Dia memang jadi suka, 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 suka marah, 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 marah lepas kan. Haa. Sebab tu hubungan dia tak tak baik sangat lah. Okay. Sebalik pada cerita kita tadi, uh, uh, yang pertama agresif. Yang kedua pasif. Mm -mm. Ha. Jadi kalau pasangan pasif pula, mana contoh, kalau dia marah pun, dia elak daripada konflik. Baik. Ha. Ya, ada baik. orang diam. Bila bergaduh diam. Tapi bagus tak macam ni? Simpan je kan? Ha. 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 saya, Syafiq, bagus tak macam ni? kadang-kadang rasa menyimpan tu kadang takut lagi lagi dahsyat lagi teruk-teruk nanti ah ha, betul boleh jadi kaunselor kan kita berpengalaman jiwa ibu badan ha, sebab simpan tak semestinya bagus tak ha. Ha, dia avoid pada masa itu dia mengelak pada masa hmm. itu hmm. tapi belum tentu bagus sebab apa dia mungkin mencederakan diri kan hmm. mungkin mencederakan hmm. diri mungkin dia akan membawa kesan berpanjangan dari segi uh, apa stress uh, dari segi depress berpanjangan uh, menangis dalam ada orang menangis dalam tandas apa semua -apa, tak apalah tepulang tu cara untuk seketika tetapi Ianya juga sebenarnya tidak tidak menyelesaikan isu. Okey, yang ketiga dia ada jadi istilah dia eh, disebut sebagai passive agresif. Agresif, ha. agresif, agresif. Ha, dia passive agresif. Dia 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 gabungan dua perkataan dia passive agresif. Mm hmm. Ha. depan nampak pasif, ha, tetapi dia ada cara agresif dia. Push. Ha, depan nampak macam okey, okey, baik tak yes, apalah, tak yeah. apa dia. Ah, ha, tapi bila dia masak nanti dia geram kat suami dia garam tu di satu paket dia tuang dalam tu. <laughs> ha, kau makanlah lah kan. Oh, ha, sangat. contohlah kan. Aduh. Okey. Ha, ha. Jadi macam tu. Okey. Okay. Okay. Uh, yang seterusnya dipanggil projective aggressive. Projective aggressive. Ha, projective aggressive okay. ni uh, depan mungkin nampak sama juga macam tadi tapi dia lebih dia menggunakan orang lain pula untuk untuk ni. Uh, hmm. Untuk meluahkan kemarahan dia. Hmm, hmm. dia alihkan tempat lain. Alih. Uh, hmm. uh, tapi orang lain pula jadi mangsa. Jadi yang lebih yang terbaiknya adalah disebut sebagai assertif. Okey, assertive. Uh, assertive. Assertif. Assertif okay. okay. uh, ni makna kita deal dengan dengan masalah tersebut kan. Hmm. Kalau suami tu jenis suka-suka contoh mencarut-mencarutkan. Hmm. Okey, dia memang tidak provoke tetapi dia akan dia, Mungkin pada masa tu dia diam. Tapi dia akan cari satu masa dia kata, "Abang kan, waktu abang tu dah tenanglah, abang. Abang rasa cara kita ni bagus tak? Macam ni. Abang suka tak? Saya terus terang, saya rasa perasaan saya cedera bila abang marah saya macam tu, abang luah macam tu. Hmm. Nah, di situ diselesaikan. Uh, saya nampak dah Syafiq tu nampak okey kita stop dulu Syafiq Nanti kita sambung ya, sekejap ya, lagi ya, Saya memang tak nak stop Tapi Masya Allah Kita punya log ni Memang kita rehat seketika okay. Tapi ada masa juga Tuan Fazli Aziz Tengok-tengok kejap komen Kan Boleh sama-sama mm -hmm. -sama mm -hmm. ni Macam mana pula Untuk kita nak atasi Dengan pasangan yang sebegini Mungkin ada pasangan kita kan Kita faham Dan kadang-kadang hmm. Sebelum kita kahwin Dia tak nampak laser pun Tapi lepas-lepas kahwin Dia ah. tak laser pula Mungkin ada cara Untuk kita atasi Dan kadang-kadang Kita yeah. sendiri yang membuat Perubahan kepada orang tersebut mungkin kan okay? dia okey dan anda jangan ke mana-mana kita nak berehat seketika dan kembali selepas ini insyaallah anda yang ada persoalan pertanyaan boleh hantarkan ke talian WhatsApp konti 01129004004 juga di Facebook Live Ikim boleh letakkan soalan dan juga pertanyaan anda di ruangan komen rehat seketika kembali selepas ini بسم الله الرحمن الرحيم الله بسم الله الشافي الله بسم الله الكافي الله بسم الله المعافي الله بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم الله. بسم الله الشافي الله. بسم الله الله بسم الله المعافى الله بسم الله, الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم الله بسم الله الشافي الله بسم الله الكافي الله بسم الله المعافي الله بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم الله بسم الله الشافي الله بسم الله الكافي الله بسم الله المعافي الله بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ الشافي الله بسم الله الكافي الله بسم الله المعافي الله بسم الله الذي الله لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم wadah ilmu sepanjang hari berkongsi santapan sanubari pastinya hanya di IKIM inspirasi euphoria islami Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Alhamdulillah. Masih lagi bersama saya Syafiq Saleh. Untuk pertemuan pada petang Isnin ini, kita ada rancangan vaksin hati dan di talian kita, Alhamdulillah kita bersama dengan tetamu Tuan Fazli Aziz, merupakan kaunselor berdaftar dan juga pengasas bijak emosi. Kita bercerita petang ini berkaitan dengan pasangan mulut laser. Ha, Masya Allah. Ramai juga sahabat kita yang komen-komen setuju tak setuju dan macam-macam macam lah kan kata yeah, sahabat kita ni. Ha, ada sahabat kita ni juga ha. FC Sumius lah katanya. Laser ha. ni bukan sebab diri sendiri tapi disebabkan oleh orang sekeliling atau pasangan yang tak ambil peduli hal isteri je ke? Ha. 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 Silakan. So, okay. <laughs> okay. Baik. Um, sebenarnya uh, <laughs> kalau kita nak tengok dari satu sudut lah kan. Okay. Hmm. Um, saya macam ni apa beza kita dengan pasangan kita kalau kita jenis yang suka laser sama-sama masih laser kan ha, contoh kan contoh kalau suami suka mencarut dan kita pun dalam masa sama membalas carutan dia dengan carutan so apa beza hmm. kita dengan dia, dia tidak ada beza lah hmm. jadi kan jadi sama lah kan lah, ha. Ha, so jadi sebenarnya uh, bila kita bercakap tentang tentang saya nak ajak untuk balik kepada tengok balik emosi tadi. Mungkin sebab ada ada setengah pasangan. Kenapa jadi mulut laser? Sebab pasangan dia tak ambil tahu hal dia pasangan dia tak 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 kisah tentang dia. Pasangan dia tidak jaga hati dia. So bila dia emosi dia makin besar, makin besar, makin besar. Akhirnya dia nak sebab buat cara baik tak layan, buat cara tu tak layan, akhirnya dia lepas dengan cara macam tulah. kan? Nah, tetapi dia lupa. Sebab bila kita lepas dengan cara yang macam tu, apa berlaku? Contoh kan, isteri. Bila dia lepas dengan cara laser, dengan cara mencarut, dengan cara maki, dengan cara marah kan. Apa berlaku? Pasangan yang sedia ada tu makin jauh. Dia bukan makin dekat. Mm -hmm kan uh, maknanya sekarang tindakan kita kalau pasangan kita kita rasa kita dah jauh dengan dia apa tindakan untuk tarik kalau kita laser dia akan jadi jauh dia macam menolak yeah. kan so, makin lama makin jauh so juga tidak menyelesaikan isu dan juga masalah uh, so, sebab itu sebab bila kita cakap tentang tentang kenapa saya nak bawa topik isu laser ni saya nak ajak semua para pendengar untuk berhati-hati dengan kata-kata dan perkataan hati-hati yeah, dengan menggunakan uh, perkataan Kenapa? Sebab kesan dia jauh lebih besar daripada apa yang kita rasa. Kita rasa bila kita katakanlah perkataan, contohlah kita gunakan perkataan B-O-D-O-H, kita kata orang, kau ni botut -bo kan, contoh. Kita rasa kita selesai kat situ. Mm -mm. Kan? Tapi tidak pada orang tu. Sebab belon kita mungkin dah lepas angin dia. Angin tu masuk lelak belon orang tu pula. Ha, transfer. belon pasangan angin kita pula. Dia transfer, jadi besar balik. Kan? Okay, kemudian kawan tu pula, dia akan Uh, kalau yang disebut telah adalah orang yang paling dia sayang. Apa berlaku? Dia akan simpan dengan lebih mendalam. kan? Hmm. Bahkan kata-kata ni sebenarnya kata-kata ni boleh membuatkan orang jahat jadi baik. Diiznillah lah dengan izin Allah. Tapi saya nak cerita dengan bagaimana kata-kata tu sebagai asbab tu boleh melembutkan hati orang. Kata-kata juga, juga boleh menyebabkan orang bermusuh. Kata-kata juga boleh menyebabkan orang bunuh diri. Kata-kata ha, juga boleh membentuk sistem kepercayaan. Saya bagi contoh Sayyid. macam ni. Baik, kan, saya bagi contoh macam ni. Jangan main-main eh. Maknanya, contoh sebagai parent, ibu, ibu bapa, sebagai suami isteri, ingat kata-kata kita kepada isteri kita, kata-kata kita kepada suami kita, kata-kata kita kepada anak. Ini ada kesan yang sangat besar ni. Psychologically memang sangat besar kesan dia. Kan, saya bagi contoh, contohlah kan. Kita ada anak, kita sebut dekat anak kita kan, anak kita tak pandai matematik. contoh, kita pun katakan dia, ah memang ni memang ikut mak dia ni tak pandai matematik, memang tujuh keturunan mak dia tak pandai matematik. Contoh kan asal tak dia disebut macam tu kan kita nampak macam tu biasa-biasa je kadang-kadang bercakap tetapi anak tu dia ambil dia simpan tu ha betul lah patutlah aku macam tu patutlah aku tak percaya so dia ulang-ulang-ulang dia membentuk uh, belief system kepercayaan diri dia nak cerita hanya kata-kata tu okey dan saya nak sebut juga macam ni uh, sebab itu orang yang suka mencarut dia kata ah, cik Fazli memanglah dia suka oh, maki hamun dan semua kan, tapi hati dia baik saya kata hati ni ibarat bekas air tau. Kalau kita simpan air milo dalam tu, kita letak air milo, takkan bila kita tuang, takkan keluar teh. Takkan? Ha, kalau masuk ice blender, takkanlah keluar tiba-tiba air panas. Ha, contoh, ice blender petang-petang sedap pula bunyinya kan? Ya <laughs> ha, Allah. so sebab tu, sebab itu sebenarnya bila contoh, kalau kita ada masalah dalam mengawal emosi, kawalan emosi kita, kita bersifat agresif, kita suka mencarut dan sebagainya. Ingat, kena kena beringat bahawa kesan itu bukan pada pada kita semata tak orang lain sekeliling memang kesan itu besar cuma saya nak kongsi satu kajian yang sangat menarik oleh uh, apa ni uh, Steve Stewart dia kata apa tahu Syafiq ya dia buat kajian tentang uh, pasangan yang suka menghina pasangan uh, lelaki yang suka menghina pasangan so kajian ini melibatkan 245 orang lelaki uh, yang berumur purata dia 29 tahun ya yeah. Okay. Uh, kan jadi dia kata dia, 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 kait, apa kaitan Uh, apa ni mencarut ni sebenarnya dalam kenapa dia suka mencarut dan menghina pasangan rupanya kajian ni mendapati bahawa uh, tindakan insult ni ataupun menghina ni sebenarnya salah satu disebut sebagai male retention behavior mm -hmm. uh, apa maksud male retention behavior ni rupanya dia hina pasangan dia supaya pasangan dia tu tak cari orang lain supaya pasangan tu rasa rendah diri rasa tak berdaya rasa tak mampu dapat orang lebih baik daripada dia macam psikologi psikologi psycho juga kan ah rupanya <laughs> macam tu saya kata oh ok sebab tu sebab tu kita tengok kalau contoh orang yang contohkan contoh dia suka dera dari segi emotionally dia dera kan mencarut hina apa semua kan bila bercerai sebahagiannya dia gila talak mm -hmm. nak rujuk balik nak ni balik kan kontak balik kan baik ada juga yang jenis jen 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 macam ni okay katakan dia tak, tak nak pujuk balik tetapi dia akan susahkan pasangan dia sama ada dari sudut uh, hak penjagaan ke. dia akan susahkan macam-macam benda dia akan susahkan ha, dia akan buat tak tahu dia akan tulis dekat Facebook dia akan macam-macam penghinaan yang dia buat ha, jenis macam tu ha, sebab itu uh, pada saya sebenarnya isu bila kita tengok contoh pasangan yang suka mencarut dan sebagainya ni maknanya kena tengok level kita tu rumah tangga ke contoh pasangan kita suka macam ni kan uh, suka mencarut menghina dan sebagainya sebab sebagai suami sebagai isteri tengok balik adakah hubungan rumah tangga kita ni hubungan yang sehat okay. hmm, adakah hubungan yang sehat sebab dia uh, mencarut apa semua dia sebahagian salah satu daripada tanda-tanda berlaku dipanggil emotional abuse penderaan emosi ha, sebenarnya sebahagian sebahagian cara penderaan emosi adalah dengan kata-kata menghina apa semua apatah lagi uh, menghina caci maki ni dibuat di tempat awam terbuka di hadapan orang ramai dan ha, ya, apa tanah lagi yang jenis nak, tindakan tindakan yang macam tulah. Jatuh ha. aib lagi. Hmm. Ha, jatuh aib, jatuhkan aib lagi. Jadi saya rasa benda ni dan benda ni sebenarnya sadiq banyak berlaku di, di kalangan pasangan muda hari ni banyak. Allah. Ah ha, macam macam mana. Sebab apa saya pernah tulis satu artikel, saya pernah tengok perhati sekeliling apa semua kan. Kita tengok yang perempuan cantik, yang laki handsome, duduk memang nampak Cantik ya laki pakai seluar pendek, yang perempuan hisap vape Macam tu. Sembang kalau dengar perkataan cara bersembang kan woy hmm. kau apa kata mencarut dia mencarut tu macam zikir dah jadi dia wow. okay. kalau kita dia tengok dia. hari ni yes benda jadi biasa bahkan kalau kita tengok dekat media sosial pun kita akan nampak hmm so kalaulah kita dah biasa dah mencarut contoh hmm. adakah bila bergaduh ucapkan perkataan yang indah-indah hmm kan okay. sebab hmm. waktu sebenar nak tengok nak tengok apa yang ada dalam tu macam contohlah kalau kita tengok bekas air tadi nak tengok isi sebenar, jangan tengok waktu tenang, tengok waktu marah. Hmm. Ha, waktu marah lah sebenarnya akan keluar tingkah laku sebenar, akan keluar uh, apa yang sebenarnya dalam dalam bekas tu tadi ah ha, wallah kalau mungkin kita senang kita boleh respon-respon kepada komen-komen dan juga soalan-soalan kalau ada insya-Allah. Betul. Kata dari Amirah Anwar, katanya kena guna komunikasi yang baik ah ha, walaupunlah kita ni ayat tak power <tapi, tapi kita guna komunikasi yang baik. Betul ya tuan? Kita boleh ah okay. uh, tengok teka pasangan kita dekat mana dia suka kan dia bercakap ni waktu sesuai dekat mana mungkin time waktu dia dekat uh, bantal nak tidur ah, bercakap baik-baik kan tunggu waktu sesuai dulu jangan bagi dia marah-marah ah itu pun aku pun hmm. juga hmm. Tu, kan? dan juga kata dari Hasnah Yasin fikir sebelum cakap laser jangan menyesal kemudian ha ni dah masuk game hmm. 5 dekat river susah dah ni tapi <laughs> kata-kata orang dulu bukan kan Telajak yeah. perahu boleh diundur uh -huh. kan Ha, uh -huh. tapi telajak kata buruk padahnya Betul. kan ha Betul. orang dulu, dulu pun dah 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 berfikir tentang bagaimana dan saya rasa kita dulu pun sangat-sangat berhati-hati dari segi nak berkata-kata kan nak cakap mm -hmm. dengan orang nak jaga hati orang sebab setiap kali kita komunikasi antara yang ada dalam kepala dan hati kita ni adalah bagaimana aku nak menjaga hati dalam komunikasi hmm. yeah. masya-Allah Masya bila kita Masya Allah tidak itu. ada tidak ada mindset dan juga heart setting kita untuk jaga hati orang waktu komunikasi itu uh -huh. keluar macam-macam Hmm okay okay itu yang dia habis terkeluar semua tu ya Allah <laughs> Aduh. Ada satu soalan di talian whatsapp okay. konti ada Puan Lina whatsapp hmm. ke konti kita Katanya mengikut uh, pecerama uh, setelah pasangan reda dari marah boleh berbincang hmm. kerana Tak suka cara pasangan itu marah kita dan bagaimana hmm. pula kalau pasangan yang cedera itu, tak tahu hmm. cara ber berkomunikasi atau takut kena marah lagi sekali, lalu dia terpendam perasaan cedera itu macam mana pula nak keluarkan dia oh, kejap lagi, Tuan okay. Fazli akan berikan sedikit respon, kita nak rehat sekejap Tuan, boleh? Baik, baik. boleh okay, insyaAllah, kita rehat seketika dan rakan-rakan pendengar, jangan ke mana-mana anda kena kekal bersama kami di IKIM dan kejap lagi kita akan sambung lagi tajuk kita petang ini pasangan mulut laser macam mana ni kan kita nak atasinya kejap lagi Tuan Fazli akan berikan sedikit solusi kepada kita okay? rehat seketika kembali selepas ini kekal bersama kami hanya di IKIM Vaksin COVID-19 disyariatkan di dalam Islam kerana apa kerana vaksin adalah merupakan salah satu cara untuk mencegah kita daripada terhinggap dengan virus covid-19 di dalam kaidah fiqhiyah terkenal menyebutkan addafu aula minal mencegah lebih utama daripada menyembuhkan dan juga kita tahu ad-dharar yuzal di mana bahaya perlu untuk dihilangkan di dalam Islam. Kalaulah dengan vaksin COVID-19 ini kita dapat melawan pandemik COVID-19, maka kaedah fikih juga mengajarkan kepada kita al-amru bi syai'i amrun bi Perintah untuk melakukan sesuatu juga merupakan perintah untuk melakukan atau melaksanakan wasilah dia. COVID-19 telah mengancam seluruh nyawa manusia di seluruh dunia dan para ahli menerima dan bersepakat ketika ditemukan vaksin COVID-19 maka vaksin inilah salah satu caranya untuk menghilangkan atau memberhentikan jangkitan COVID-19. Dr. Aiman Al-Akiti, Fellow Kehormat Institut Kefahaman Islam Malaysia, IKIM. Ketika memandu di jalan raya, kita perlu menerapkan satu perkara yang paling asas di fikiran. Kita tidak keseorangan. Jalan raya adalah tempat yang digunakan secara bersama. Jadi, sama ada anda memandu sebuah kereta murah ataupun berharga berjuta-juta ringgit, anda wajib mematuhi peraturan jalan raya. Betul tu. Umpamanya, memandu mengikut kelajuan ditetapkan, beri isyarat jika anda mahu memotong dan gunakan cermin sisi. Cermin pandang belakang dan melihat blind spot sebelum memotong kenderaan lain. Utamakan keselamatan anda pemandu bijak. Satu jam setiap hari membangun motivasi diri. Dengarkan alunan ayat suci Al-Quran dan seruan azan. Bersama segmen Renungan Hikmah setiap hari jam 7 hingga 8 malam di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Alhamdulillah kembali bersama Ikim Inspirasi Inforia Islami Alhamdulillah anda sedang bersama saya Syafiq Saleh Untuk pertemuan di waktu ini kita berada bersama dengan tetamu kita Iaitu Tuan Fazli Aziz Merupakan pengasas bijak emosi dan juga kaunselor berdaftar Membincangkan tajuk kita pasangan mulut laser Cik panjang pula laser ni Dia sebab bila laser ni Allah <Okay>, <identify> Mungkin ada orang dia boleh kebal kan tuan-tuan. Okay aku dah tak kisah dah yeah. kan. Suami ke isteri ke kalau isteri ni. Mm -hmm. Orang kata betul ke lebih lezat. Abang angkat baju, basuh pinggan. Macam-macam oh, lah kan. Masya Allah <laughs> leza dekat situ. Suami pula yeah. leza dekat lain. Tapi sebenarnya itu berkaitan dengan komunikasi. Dan cakap tentang komunikasi mm -hmm. ni tuan. Ada mm -hmm. sahabat kita yang hantarkan soalan. Sebelum kita berehat tadi. Saya dah sebutkan. Bagaimana pula kalau pasangan yang tak tahu cara berkomunikasi. Atau takut kena marah ah ha, lagilah terpendam perasaan cedera tu daripada puan mm -hmm. dia bertanya macam mana puan ah uh, tuan okay. okay, um kalau sebab dia sebenarnya begini sebab tu penting untuk kita a uh, mengenal pasti Okay, uh, sebagai isteri anda apa ni puan kena kenal pasti dari satu sudut uh, apakah momen-momen emosi positif suami tu mm -hmm. kan uh, apa momen-momen dia waktu bila emosi tu kita emosi suami kita lihat positif contoh uh, waktu makan ke waktu dia tengah happy mood ke kita kena tengok lah hmm. so sebenarnya pembincangan sebenarnya uh, boleh dilakukan pada waktu-waktu yang positif sebegini uh, hmm. antaranya memang selalu saya sebut saya ulang selalu adalah waktu pillow talk okay. uh, pillow talk okay tapi saya tak jamin juga maknanya saya tak kata bila sebut pillow talk mesti semua akan tenang tak juga sebab ada suami yang ego jenis sangat tinggi jenis sangat tinggi kan bila sebut dia tentang tentang tu dia terus macam meletup Okey, bila teruk bila, bila, meletup kita tarik handbrake. Jangan jangan teruskan. Biar aja. Okey. Uh, tetapi dalam masa yang sama saya selalu uh, pesan supaya kita sentiasa doa lah minta dengan Allah lembutkan hati dia dan satu sudut. Uh, tapi pada masa yang sama kita kena uh, cari the best moment untuk itu. Itu satu. Yang kedua cara bercakap. Cara bercakap pertama jaga intonasi. Jaga perkataan. Apa maksud jaga intonasi? Jangan mula dengan nada tinggi. Ha, kan? Jangan mula dengan nada tinggi. Jangan intonasi. Jaga perkataan. Jangan mula dengan, dengan awak. Ya, betul. Ha, abang, abang, mulakan dengan perasaan sendiri. Mulakan dengan uh, dengan saya. Mulakan dengan I. Oh, I lah kan. muda-muda oh, sekarang. I, I rasa... Nah, itu terpulang lah. Tapi mulakan dengan diri sendiri. Contoh, kalau contoh saya, macam contoh kalau guna perkataan saya. Kata, abang, saya sebenarnya tak tahulah. Saya rasa beberapa hari lepas kita bergaduh hari itu, saya rasa down kan uh, ha, down ha, kalau suami tanya kenapa ha ceritalah kata saya saya tak tahu bang sebab saya rasa sedih sangat bila abang gunakan perkataan tu pada saya kan saya tak sangka kan sebab saya tahu abang sayang saya tengok cara tu kan dia bicara macam tu dia akan macam dia tidak menyalah pun kita tak menyalah langsung kita tak cerita pun tentang ni abang punya perasaan ni salah tidak tapi kita rasa kita cerita tentang kita punya perasaan tapi kalau dia nak salah tafsir juga ha, memang masalah lah Ha, tak boleh nak buat apa lah, ha, yang tu memang kena dapatkan bantuan luar lah, maknanya jumpa kaunselor dan sebagainya ha, so pada saya, benda ni perlu perlu dibincang, perlu ada bincang, sebab kalau tak dibincangkan dia akan terbawa-bawa dan dia akan dibawa sehingga penghujung usia, sebab tu kalau kita tengok maaf saya sebut eh, ada pasangan dia peringkat awal, peringkat anak-anak kecil ni dia masing-masing macam nak kata bahagia tak juga, tapi nak kata bergaduh pun tak juga, masing-masing buat kerja sendiri tapi bila anak tu dah besar dia duduk berdua, bercerai Padahal rumah tangga dah bina 30 tahun, 40 tahun kan. Kenapa macam tu? Hmm. Salah satu sebab kemungkinannya adalah apa yang dibawa yang yang digaduhkan dulu. Apa ni penghinaan apa semua. Itu yang disimpan tu. Disimpan, disimpan, dikumpul, dikumpul, dikumpul. Belum makin besar. Bila anak dah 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 kerja sendiri, anak semua dah hidup sendiri, dah kahwin dan sebagainya, dia kata tiba masa untuk saya bawa diri. Hmm. Kan? Ada juga macam tu. Sebab tu rumah tangga dia bukan isunya tentang masa, tidak tetapi komitmen kita untuk mengekalkan. Hmm. Ya. Yeah. Baik. Jadi yeah. okay, saya, saya agak menjawab juga lah tu. Uh, bila tuan sebut belon-belon tu mungkin ada sahabat pendengar kita yang baru mendengar hari <laughs> ini. Kalau itu kan uh, a <laughs> pada lepas-lepas belon ni sebenarnya uh, apa gas uh, yang saya ingat kan. Bila kita yeah. marah kita tiup kat situ. Marah lagi tiup kat situ. Marah lagi tiup uh, lagi. Uh, Last sekali apa yang berlaku bila dia meletup? Ah. Uh, yeah. Yeah. Dia, dia bila kita stres, kita serabut, kita emosi negatif ni, kita marah ibarat kita tiup belon kita tu. Betul ah, Belu tu jadi besar tu lah Betul ya. Baik tuan Saya tertarik Betul. dengan Kata-kata India Puan Siti Hana Beliau merupakan Top fans uh, Radio Ikim Dekat Facebook uh, Memang Orang lah dalam rumah tangga ni. Masya Allah. <laughs> okay. Katanya kat sini. Kena jaga tutur kata dengan pasangan kita. Kalau seorang marah. Seorang kena diam. Ha, tunggu dah reda. Baru berbincang. Oh itu satu idea tu. Tips tu kan. Ya ha, betul. Okay. Ha -ha. Dan Sebab, satu lagi komen. Ah, sila, sila kata. Okay. Sebab okay. Saya, saya suka tekankan macam ni. Jangan hmm. buat apa-apa dalam keadaan emosi tengah high hmm. tau. Tengah-tengah tinggi. Oh, ha, contoh lah. Kemuncak hmm. sama ada sama ada walaupun walaupun emosi gembira tau Hmm. Ha, jangan buat keputusan penting dalam keadaan emosi terlalu gembira, jangan. Hmm. Betul, ya. betul. Ha, apa lagi dalam keadaan marah? Jangan. Yeah. Sebab Tenggut apa? kan lebih. Sebab sebab macam saya selalu sebut emosi dengan, hmm. dengan dengan rasional, dia berkadaran songsang. Kalau emosi tengah tinggi, rasional tengah rendah. Hmm. Ha, jadi Ha, jadi sebab itu kita kena urus emosi itu supaya emosi itu turun dulu dan rasional kita naik. Ha, pada masa itu ha. kita nampak. Dan sebenarnya sebab contoh, sebenarnya kalau contoh orang, orang, orang tengah bergaduh dalam rumah tangga contoh sebenarnya. Bukan mereka tak tahu solusi, mereka tahu solusi. Ya. Yeah. Mereka tahu cara sebenarnya nak selesaikan. Mereka tahu apa benda tak kena. Tapi disebabkan emosi yang tengah tak stabil, tengah tengah dalam keadaan tertekan dan sebagainya, mereka tahu tapi mereka tak boleh nak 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 rationalize, nak nak nak, bincang. Walaupun kita tahu, walaupun saya sebutnya benda yang dah dah orang tahu. Hmm. Tetapi Itulah dia Walaupun senang Kikaknya. Sebut Belum tentu senang buat Okey, Hasnah Yassin juga katanya Rasakan dahulu Dalam hati kita Kalau orang cakap laser dengan kita ha, Sedih kan Pasti hmm. kita tak suka Jadi kita jangan buat Apa yang kita tak suka Pada orang Lain yang akan buat pada kita Aman Dunia rumah tangga Katanya Masya Allah Okay Itu antara lah eh, Komen-komen kita dapat Di media sosial kita. Baik Tuan, uh, masa okay. pun tak panjang, mungkin di hujung sedikit Tuan. Bagaimana untuk kita nak uh, berada dalam situasi uh, pasangan mulut laser ni supaya kita berada dalam tenang aman bahagia Tuan. Um Syafiq, uh, dan juga para pendengar iKIM sekalian, um uh, pendengar segmen vaksin hati. Um yalah, uh, benda ni bukan mudah untuk diubah. Hmm. Uh, kebiasaan. Pertama saya nak tegur kepada mereka yang suka yang sedang mendengar ni kalau anda cuba cek balik adakah kita bila bergaduh kita suka maki pasangan kita suka mencarut kita suka lezu pasangan ok kalau ya yeah, ok ambil tindakan untuk ubah sebab apa kesan dia bukan pada kita kita mungkin lega tetapi kesannya pada sekeliling ha, mungkin hmm. mungkin muka, mungkin kita rasa alah orang rumah kita pun dah faham kan contoh pasangan kita dah faham ok mungkin dia faham tapi yang tak faham siapa anak-anak anak-anak hmm. hmm. akan ambil apa tahu dia akan tengok oh cara bergaduh inilah dia sebab dia akan belajar dia cara bergaduh mak ayah. Bagaimana mak ayah bergaduh? Hmm. So dia akan melihat itu sebagai satu kebiasaan, satu benda yang biasa, satu benda yang yang dah normal. Hmm. normalisasi dah dinormalisasikan. Mencarut. So itu bahaya. Okay. Satu. Yang kedua, uh, jadi ambil ambil ambillah sesuatu untuk ubah. Ambillah tindakan, ambillah uh, kesedaran untuk kita ubah. Okey. Hmm. Macam mana caranya? Ini, ini kepada yang masih lagi yang suka mulut laser. Okey. Hmm. Tengah marah diam ataupun ikut apa yang nabi ajar lah daripada berdiri duduk dan sebagainya satu. Kemudian ya. ataupun lagi daripada tempat tersebut. Jangan jangan lepaskan di situ. So hmm. aduk sebab jangan kalau boleh jangan bercakap, jangan jangan bercakap waktu tengah marah. Itu. Ya. Ha, ini salah satu tip simple lah. Okey, itu hmm. satu. Yang kedua kepada kepada pasangan yang mungkin yang berdepan dengan pasangannya yang suka suka marah dan suka marah pun termasuk uh, suka mencarut dan sebagainya. Um selesaikan. Selesaikan macam mana? Ambil, cari waktu tertentu untuk bincang balik. Cari waktu tertentu untuk, untuk tegur balik pasangan. Tapi tegur dengan kaedah yang paling best lah, yang paling bagus, yang paling lembut, yang paling yang paling boleh kita fikirkan. Uh, sebab anda lebih kenal pasangan anda siapa. Jadi, kena tegur. Sebab apa? Sebab saya bimbang benda ni akan disimpan, disimpan, disimpan. So, akhirnya dia meletup dan akhirnya dah tak terkawal, akhirnya berpisah. Okay. Uh, dan sebenarnya penting juga untuk tunjukkan ketegasan untuk tunjukkan ketegasan. Sebab kalau abang tak ubah benda ni contoh eh, kalau abang tak ubah benda ni saya dah sakit hati lama sangat, saya dah tak tahan. Mungkin kita rasa kita tak tak apa ni, tak sesuai untuk bersama. Sebab apa? Dalam keadaan yang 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 kita terderet secara emosi kan. Ha, bila dah terderes secara emosi dah sampai tahap depres dan sebagainya, selamatkanlah diri. Apa yang sepatutnya? Kan? Sebab rumah tangga ni bukan tempat untuk melahirkan ramai mereka yang ada masalah kesihatan mental tidak sebab cerai ni salah satu solusinya salah satu solusi apabila keadaan sudah melampau okey uh, dan saya rasa saya rasa cukup cakap insyaallah uh, ada lagi kalau nak sambung panjang lagi tapi insyaallah kita akan sambung pada sesi akan datang cuma saya nak pesan juga Syafiq, kepada para pendengar kalau ada ada soalan-soalan ataupun cadangan-cadangan topik untuk saya ketengahkan Uh, hmm. Boleh pergi dekat uh, Facebook saya, tulis dekat uh, Facebook saya pun tak apa Ataupun boleh cadangkan dekat uh, segmen hati, vaksin hati ni punya wait, Apa ni, uh, apa kat Facebook ataupun boleh tulis lah kat situ insyaAllah Kita akan tengok dan kita, mungkin saya boleh ketengahkan isu-isu yang anda cadangkan insyaAllah Baik, Terima kasih banyak uh, Facebook tuan iaitu Fazli Aziz betul eh? Ya betul, uh, ambil gambar yang gambar yang kurus yang background biru <laughs> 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 Ada pilihan juga Di situ InsyaAllah <laughs> Okay Itu dia tuan InsyaAllah Kita doakanlah Semoga Laluan kita hari ini Duduk dalam rumah tangga Kita sesama berkongsi Hidup sebenarnya Kena nak cakap kasar pun Nak cakap tak baik pun Sebenarnya kita pun Betul. Perlukan orang itu Dan orang itu Perlukan kita Jadi Pada siapa Apa gunanya kita Menggunakan kata-kata yang kesat Sebegitu Sebab kata Para alim ulama pun Dalam Al-Quran Allah sebut Qawlan ma'rufa Qawlan sadida. Uh, kan, okay, lah. ah, hmm. Banyak kan eh, insyaAllah. Jadi hmm. itu sebagai panduan kepada kita insyaAllah tuan. Banyak insya yang kita belajar. Terima kasih banyak tuan. Kita akan bincang-bincang bincang lagi uh, perkara dan juga isu-isu yang boleh. Kita nak susun emosi kita dengan sebaik mungkin. Moga aman, sakinah, ha, tenang, bahagia ni akan kekal bersama kita. InsyaAllah. Terima kasih tuan. Ini saja waktu kita ada. Moga dapat jumpa lagi untuk pertemuan yang akan datang. Jaga sama diri baik-baik. Sama-sama. Okay, baik. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Terima kasih kepada anda yang terus ikuti rancangan vaksin hati dan kekalkan pendengar anda hanya di Ikim Inspirasi Inforia Islami. Johor Baru 106.2 FM. Setiapnya selalu dengan dan dan